Walaupun pelbagai nasihat telah dikeluarkan, polis turut telah mengarahkan untuk berpatah balik. Tetapi masih ramai yang cuba untuk merentas negeri balik ke kampung. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata jumlah kenderaan dikesan cuba melanggar Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB terus menunjukkan peningkatan lebih sekali ganda semalam. Ya, sebanyak 3,212 kenderaan yang cuba merentas negeri di arah berpatah balik semalam berbanding 1,633 pada hari sebelumnya. Trend itu sekaligus menunjukkan masih ramai yang berminat untuk pulang ke kampung halaman bagi meraikan Aidilfitri. Meskipun operasi ketat sedang dijalankan selain peningkatan jumlah sekatan jalan raya. Berikut adalah jumlah kenderaan yang diarah berpatah balik kerana cuba untuk balik kampung dengan merentas negeri bagi tempoh 5 hari lalu.